Operasi malam ini merupakan operasi kita yang ketiga melibatkan tiga agensi bersepadu, iaitu PDRM, Majlis Bandaraya Shah Alam dan juga Pejabat Taknah Shah Alam. Ya, operasi ini bertujuan untuk menguatkuasakan undang-undang Perintah Kawalan Pergerakan yang telah dikeluarkan oleh kerajaan untuk memastikan semua masyarakat dan rakyat mematuhi peraturan ini. Dan operasi ini juga akan kita teruskan dari masa ke semasa selagi PKP ini berjalan. Kita berdasarkan kepada arahan yang dikeluarkan oleh kerajaan, sebab pihak kerajaan tidak mahu lagi compound dilaksanakan. Cuma kita akan mengambil tindakan yang lebih tegas bagi memastikan perintah kawalan pergerakan ini dipatuhi sepenuhnya oleh sekalian masyarakat. Ya, tren tangkapan setakat ini semakin meningkat, dan apabila menjelangnya esok untuk fasa ketiga, kita rasa kalau masyarakat masih juga berdegil, tidak mematuhi kepada arahan dan perintah ini, tangkapan dan tindakan tegas akan kita jalankan secara total. Saya bagi pihak Majlis Bandaraya Shah Alam mengucapkan terima kasih dan syabas kepada atas ketiga kerjasama tiga agensi ini, iaitu pihak PDRM, IPD Sungai Buloh, Pejabat Daerah Tanah Petaling. Dan ini adalah kali ketiga yang kita adakan operasi sebegini, dan kita telah melaksanakan operasi sebegini daripada PKP 1, PKP 2 dan ini memasuki fasa untuk PKP 3. Yang paling penting, kita menyarankan kepada semua seluruh warga Malaysia, khususnya penduduk di kawasan pentadbiran Majlis Bandaraya Shah Alam, agar mematuhi arahan dan perintah PKP ini, dan juga mematuhi waktu-waktu dan tempoh-tempoh yang boleh mereka keluar dan berurusan dalam urusan seharian. Dan saya sekali lagi mengucapkan terima kasih dan kepada semua anggota dengan kekuatan 110 orang yang melaksanakan operasi yang ketiga bersama IPD Sungai Buloh untuk perintah kawalan pergerakan ini.